Ketua Seri Kandi Bersatu Datuk Seri Rida Harun tidak mempunyai sebarang maklumat berhubung pengagihan beg berjenama dari Kanada. Jelas beliau hanya beg biasa sahaja yang bernilai RM2 diberikan kepada perwakilan sejak hari pertama persidangan. Come. I want to see. This is a bag perwakilan untuk Sri Kandi. Harga RM2.20. Kasih. Ya, handbag semalam tu bukan, eh? Ini itulah bag perwakilan Sri Kandi. Ya, dia kata bag ham skirt daripada Sri Kandi. Itu saya rasa dari yang saya mungkin daripada bahagian ke pusat ke. Tapi itulah kalau you menghadiri mesyuarat perhimpunan Sri Kandi, itu bag yang kita bagi pada semua perwakilan Sri Kandi. Semalam terdapat media melaporkan bag Herschel yang dianggarkan bernilai RM250 hingga RM300 diedarkan ketika pendaftaran perwakilan. Setiap beg berkenaan turut disertakan buku pelembagaan parti, buku nota dan sebuah buku bertajuk Malaysia Baru.